Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada pula pada Iqra 1 muka surat 18. Lihat pada nota di atas ini. Dengar saya baca. A. A. Ra. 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 Lihat pada baris yang pertama. Ra. A. A. Da. Ra. Za. A. Ta. Ra. Ra. Baris yang kedua. Tha. A. Za. Ja. Ra. Za. Sa. Ta. A. Baris ketiga. Ha. Ra. Za. Sha. Ra. Ta. Sa. Ra. A. Baris keempat. Za. Kha. Za. Da. A. Za. Ta. Ra. Da. Baris kelima. Sha. Ra. Za. Ta. A. Za. Ba. Ra. Sa. Baris yang keenam. A. Ba. Ta. Tha. Ja. Ha. Kha. Da. Za. Ra. Za. Baris yang terakhir. Sa. Sha. Sa. Da. Ta. Za. A. Ra. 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 Sekian saja Iqra 1 muka surat 18. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.